Hai, saya Mama Embo dan sekarang ni saya pakai baju kurung moden, nama dia Makota. Dan baju ni sangat cantik, elok untuk akad nikah ataupun majlis pertunangan, kan? Yes. I'm a little Louis. On Emma, this is a very versatile outfit. You can actually, like you said, you can use it for raya or party or even akad nikah.